Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan bincangkan soalan nombor 9 bagi sesi 6. Okey, soalan nombor 9, kurungan H tolak K kuasa 2 tambah 3HK. So, bermakna kurungan H tolak K kuasa 2 tu kita perlu kembangkan 2 kali. Okey, kemudian tambah 3HK kita tulis di bahagian belakang. Okey, bila kita dah kembangkan 2 kali, okey, kita darab H dengan H, H kurungan pertama, kita darab H dengan kurungan kedua. So, hasilnya, okey, H kuasa 2, kita tulis bahagian bawah. Okey, kemudian H ini juga darab dengan negatif K. So, bermakna hasilnya akan jadi negatif HK. Okey, habis H ini darab 2-2 kurungan kedua, kita pergi negatif K. Negatif K, kita darab dengan H. Okey, jadi negatif HK juga. Negatif K, kita darab dengan negatif K. So, jadi tambah K kuasa 2. Okey, lepas tu tambah 3HK ni, kita tulis semula di bahagian belakang. Okey, habis kita tulis semua, kita lihat. Okey, mana sebutan yang sama, kita selesaikan bersama. Okey, so jadi H kuasa 2 ada satu sahaja. So, kita tulis ke bawah semula. Okey, K kuasa 2 juga ada satu. Kita tulis semula juga di bahagian bawah tapi di bahagian belakang. Kita tulis bawah tapi bahagian belakang. Tinggalkan tengah-tengah. Tengah-tengah untuk HK, sebutan HK. Ada 3 sebutan HK. Negatif HK, negatif HK, tambah 3HK. So, kita selesaikan ketiga-tiga tu. Hasilnya akan jadi tambah HK. Okey. So, dia punya jawapan terakhir. H kuasa 2 tambah HK tambah K kuasa 2. Okey. Itu jawapan untuk nombor 9. Okey, jumpa lagi. Bye-bye.